Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Darul Takzim. Yang berusaha, Cikgu Rosmayati binti Hasan, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kulai. Yang dihormati, Cikgu Zanariah binti Majidin, Guru Penolong Kanan Pentadbiran. Yang dihormati, Cikgu Noriza binti Ibrahim, Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Yang dihormati, Ustaz Muhammad Rizal bin Ismail, Guru Penolong Kanan Kokurikulum. Yang dihormati, Cikgu Nuraini binti Misni, Guru Penolong Kanan Kelas Pendidikan Khas. Barisan guru yang disayangi dan rakan-rakan yang dirahmati Allah. Bagi memulakan perhimpunan mingguan pada minggu ini, diminta semua hadirin bersedia dan murid-murid diminta berdiri tegak. Next, I would like to invite Muhammad Balian to lead the recital of the doa. Please welcome Muhammad Balian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya badi'as samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram. Allahumma gfir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbana sirara wali mu'allimina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya rahma wa ya rahim. Dengan keberkatan majlis perhimpunan ini, kami mohon taufik dan hidayahmu. Jadikan ingatan yang kuat untuk menerima ilmu, pengetahuan serta bimbingan para guru yang kami kasihi. Allahumma ya fatah wa ya alim. Ya Allah, berikan kekuatan dan ketabahan kepada kami dalam menghadapi cabaran menimba ilmu pengetahuan. Himpunkanlah kami dalam kalangan mereka yang cemerlang dan gemilang di dunia dan di akhirat. Bantulah kami untuk menjadi insan mulia yang baik akhlak dan budi pekertinya. Bukakanlah kepada kami segala pintu hikmahmu dan kurniakanlah kepada kami segala rahmatmu. Allahumma ya zal judi war rahmah. Ya Allah, anugerahkanlah apa kiranya kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan Takluk Johor Darul Takzim, akan keselamatan dan keafiatan serta penjagaan dan perlindungan yang berterusan. Kepada Duli Yang Maha Mulia Raja Zahra Sofiah binti Almarhum Sultan Idris Shah, Pemaisuri Johor. Kepada Duli Amat Mulia Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Mahkota Johor dan Yang Mulia Cik Puan Khalidah binti Bustamam, putera-putera dan puterinya, kerabat-kerabat diraja, juga kepada para pemimpin, ibu bapa kami, guru-guru kami dan seluruh rakyat negeri Johor Darul Takzim akan kesejahteraan, keamanan dan kedamaian. Seterusnya, jadikanlah negeri kami sebuah negeri yang mendapat limpahan rahmat dan nikmat di sisimu agar agama, bangsa dan negeri Johor Darul Takzim akan terus menjadi sebuah negeri yang bermaruah, berdaulat, kukuh dan mampu menghadapi segala cabaran. Allahumma ij'al jama'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Thank you to Muhammad Balian for the recital of the doa. Hopefully, our doa are answered by Allah Subhanahu Wa Taala and we will get his blessing.
Hadirin sekalian, majlis perhimpunan ini akan diteruskan dengan nyanyian tiga buah lagu, iaitu lagu Bangsa Johor, lagu Negaraku dan lagu Sekolah. Semua guru dan rakan diminta berdiri tegak dan bersama-sama menyanyikan tiga buah lagu tersebut diiringi muzik dengan penuh bersemangat. I would like to invite Adam East to lead the recitation of the Rukun Negara and the Students' Pledge. Maka kami, rakyat Malaysia, berikrar akan menumpukan
seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan pada raja dan negara. Keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Up. Thank you to Adam East for the recitation of the pledge. Teachers and pupils, please be seated. Hadirin sekalian, majlis seterusnya ialah ucapan guru bertugas mingguan. Dijemput Cikgu Ahmad Zudi untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum semua. Okay, yang berusaha tuan guru besar Puan Nur Hayati binti Hassan, barisan GPK, rakan-rakan guru dan semua murid yang dikasihi semua. Okay, pada minggu ni Cikgu Ahmad Zudi akan bertugas bersama rakan-rakan cikgu yang lain. Iaitu Puan Azlinda binti Daud, Cikgu Suzliani binti Sulaji dan Ustazah Nur Azirawati binti Hassan. Cikgu harap pada minggu ni perjalanan persekolahan kita berjalan dengan lancar. Okey, dan cikgu tak nak berucap panjang hari ini kerana kita ada satu majlis watika pelantikan pengawas dan cikgu minta semua murid di dalam kelas bagi perhatian. Sila diam, jangan bercakap. Tumpu kepada majlis kita hari ini. Sila hormati majlis kita. Lebih-lebih kali kelas yang dekat tangga tu, cikgu dengar. Masa menyanyi pun masih bercakap. So, cikgu harap semua bagi perhatian untuk majlis kita hari ini. Cikgu rasa itu saja untuk minggu ini. So, seterusnya. Okay, itu saja. Thank you semua. Terima kasih Cikgu Ahmad Zudi. Semoga kita mendapat manfaat daripada ucapan beliau itu tadi. Teachers and pupils, next I would like to invite Cikgu Ainu Nadirah to give information. Please welcome. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kepekan Kuala membeli bingka, sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha, Puan Rusmayati binti Hassan, Guru Besar SK Kulai. Yang dihormati, barisan pentadbir SK Kulai, Puan Zanariah binti Majidin, Puan Norizah binti Ibrahim, Encik Muhammad Riza bin Ismail. Rakan-rakan guru, warga sekolah serta murid-murid yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah SWT kerana dengan izin dan limpah rahmatnya dapat kita berkumpul di kerapatan norma baharu di dalam melaksanakan majlis pelancaran Minggu Antidadah dan I'm Free peringkat sekolah SK Kulai bagi tahun 2022.
Secara umum, program pencegahan anti dadah merupakan aktiviti yang dijalankan di setiap tahun di sekolah. Pelbagai aktiviti telah dirancang dan akan dilaksanakan sepanjang program ini berlangsung. Antaranya ialah pertandingan mewarna, pertandingan poster, kuis, tayangan video dan banyak lagi. Semoga semua murid dapat terlibat secara aktif dalam aktiviti yang akan dijalankan. Untuk meneruskan majlis pada hari ini, dengan segala hormatnya, saya menjemput Yang Berusaha Puan Rosmayati binti Hassan, Guru Besar SK Kulai untuk menyampaikan ucapan perutusan Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan sempena peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan bagi tahun 2022. Sudilah Tuan jalan berlapan, jalan berlapan di malam kelam. Sudilah Tuan memberi ucapan, kata perutusan penyampai kalam. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih pengurusi majlis, Cikgu Siti Azura binti Kasim. Yang dihormati barisan GPK SK Kulai, Cikgu Zanaria binti Majidin, GPK Pentadbiran, Cikgu Norizah binti Ibrahim, GPK HEM, Ustaz Muhammad Rizal bin Ismail, GPK Kurikulum, Cikgu Noraini binti Misni, GPK Pendidikan Khas, guru-guru serta anak-anak SK Kulai sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah hari ini kita dapat berkumpul walaupun secara norma baharu untuk satu lagi majlis pelancaran Minggu Anti Dadah Peringkat Sekolah SK Kulai tahun 2022. Baik. Sebelum saya membaca perutusan Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan, saya ucapkan tahniah kepada anak-anak yang dapat hadir pada hari ini. Anak-anak yang dapat bersama-sama dalam majlis pada hari ini, terutamanya hari ini bermulalah kehidupan kita sebagai pelajar tanpa penggiliran. Sebagai pelajar yang tak ada lagi separuh kat rumah, separuh di sekolah. Mulai hari ini 17 hari bulan April, termetri satu perjanjian awak dengan Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa tiada lagi penggiliran. Memandangkan kita semua telah pun memasuki fasa endemik. Mulai 1 April, kita telah masuk fasa endemik. Segala aktiviti boleh dilakukan tetapi masih dalam mematuhi SOP-SOP yang telah digariskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi saya minta anak-anak yang di dalam kelas utamanya boleh menumpukan perhatian kepada majlis pada hari ini. Jadi saya tanpa melengah masa, saya membacakan perutusan Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan Kementerian Dalam Negeri sempena peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan 2022, lebih baik cegah. Perutusan ni adalah dari Tuan Stekno Ahmad Belon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat Allah SWT atas limpah kurnia dan inayahnya jua kita dapat terus mengharungi kehidupan
dalam sebuah negara yang harmoni dan bersatu padu. Agensi Antidadah Kebangsaan telah mengambil langkah dengan menambah baik saluran-saluran perkhidmatan kepada rakyat dalam situasi penurunan COVID-19 yang telah membataskan akses perkhidmatan yang disediakan. Kempen-kempen pendidikan pencegahan bagi memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang bahaya penyalahgunaan dadah telah dipelbagaikan platform penyampaiannya agar sesuai dengan kumpulan sasaran dan situasi semasa. Justru penularan penyalahgunaan dadah dalam masyarakat hanya akan mampu dibendung dari menjadi tidak terkawal dengan adanya usaha kolaboratif yang digerakkan secara bersepadu dengan mengoptimumkan modal sosial masing-masing. Dalam hal ini, masyarakat boleh memainkan peranan bersama-sama dengan pihak kerajaan dalam memastikan persekitaran tempat tinggal, institusi pendidikan dan tempat kerja bebas daripada sebarang masalah berkaitan dadah sama ada dari aspek penawaran maupun permintaan terhadap dadah. Institusi kekeluargaan perlu diperkukuhkan dengan meningkatkan nilai-nilai murni serta cakna terhadap perkembangan dan perubahan tingkah laku ahli keluarga. Saya percaya bahawa benteng pertahanan diri yang kuat adalah bermula dari rumah dan ini menuntut pengorbanan serta usaha berterusan ibu bapa dalam memastikan benteng ini dapat dibina dengan baik. Tren penyalahgunaan dadah didapati telah berubah daripada dadah yang berasaskan tumbuhan seperti ganja dan heroin kepada dadah jenis sintetik. Dadah-dadah sintetik ini didapati memberikan kesan yang lebih teruk kepada penggunanya sehingga mengakibatkan kerosakan yang kekal pada otak dan menyumbang kepada permasalahan mental. Justru AADK amat menyokong dan menghargai tindakan-tindakan drastik yang dijalankan oleh pihak polis diraja Malaysia di seluruh negara untuk mengesan dan menggempur tempat dan makmal-makmal pemprosesan dadah dalam negara sebelum ia berada dalam pasaran. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, saban tahun AADK menganjurkan sambutan peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan. Sejak kali pertama Hari Anti Dadah, peringkat kebangsaan diadakan pada 19 Februari 1983. Ketika itu telah diisytiharkan bahawa dadah musuh nombor satu negara dan sehingga kini dadah masih nombor satu negara. Ini bermakna dengan sambutan peringatan pada tahun ini untuk kali ke-39, kita semua terus diperingatkan bahawa dadah masih musuh nombor satu negara. Musuh ini perlu ditewaskan dan ia hanya boleh ditewaskan dengan cara kita sebagai satu keluarga Malaysia bersama-sama melawannya. Kita masih mengekalkan tema Lebih Baik Cegah bagi sambutan peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan tahun 2022 ini. Pepatah mencegah lebih baik dari merawat memerlukan pemerkasaan tindakan awalan yang seterusnya dilakukan oleh bapa atau penjaga dan komuniti bermula dari unit keluarga kecil sehinggalah kepada tanggungjawab komuniti. Menjadi harapan saya agar peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan 2022 tahun ini dapat dihayati serta dijemahkan selari dengan semangat keluarga Malaysia. Di kesempatan ini, saya menyeru kepada semua pihak sama ada individu maupun organisasi supaya bangun bersama kerajaan untuk menangani permasalahan dadah ini. Saya percaya jika setiap lapisan masyarakat melaksanakan tanggungjawab ini sebagai satu jihad, nescaya pembentukan keluarga Malaysia yang sihat dan bebas anti dadah yang didirikan atas teras keterangkuman, kebersamaan dan kecukupan dapat dinikmati bersama.
Di kesempatan ini juga saya mewakili agensi Anti Dadah Kebangsaan merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada semua pihak yang telah bersama-sama menangani permasalahan dadah. Semoga usaha kita akan terus mendapat sokongan masyarakat dan beroleh keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir kata daripada saya dan warga AADK, selamat menyambut peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan kepada seluruh warga Malaysia yang dikasihi. Salam lebih baik cegah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pihak majlis sekali lagi menjemput Tuan Guru Besar diiringi oleh barisan pentadbir SK Kulai bagi menyempurnakan gimmick pelancaran Minggu Anti Dadah peringkat sekolah SK Kulai. Dipersilakan. Bersesuaian dengan tema tahun ini, lebih baik cegah, gimmick peralihan ikan dari balang kecil ke akuarium yang lebih besar itu menunjukkan bahawa pencegahan dadah bermula dari kelompok kecil iaitu keluarga. Kemudian apabila anak-anak masuk ke dalam komuniti, mereka akan sentiasa mengamalkan gaya hidup sihat tanpa terpengaruh dengan najis dadah. Selain itu, selaku sekolah yang mengamalkan program sekolah bebas asap rokok, kita juga berharap anak-anak SK Kulai terhindar dari tabiat merokok serta bahaya asap rokok. Pihak majlis sekali lagi merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih di atas kesudian menyempurnakan gimmick pelancaran Minggu PPDA dan IFP oleh Tuan Guru Besar itu tadi. Hadirin warga dewan yang dikasihi, majlis diteruskan dengan bacaan ikrar anti dadah. Dan bagi menyempurnakan acara, majlis mempersilakan Muhammad Danish Iwat
Wakil pelajar SK Kulai untuk mengetuai ikrar. Dipersilakan. Bahawasanya kami rakyat Malaysia berikrar untuk menjauhi diri dari dadah pada setiap masa dengan memenuhi masa lapang dengan kerja-kerja yang berfaedah, melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang berguna dan berfungsi kepada masyarakat, menjadi rakyat berilmu, berakhlak mulia dan mengamalkan cara hidup yang sihat dan cergas, menyediakan diri untuk mengisi keperluan wawasan, membantu segala usaha bagi membebaskan negara Malaysia dari ancaman dadah. Alhamdulillah, dengan lafaz ikrar tadi, pihak sekolah berharap anak-anak SK Kulai akan menjadi pewaris generasi yang unggul serta sihat tanpa pengaruh dadah dan rokok. Selepas ini, anak-anak SK Kulai akan menyanyikan dua buah lagu, iaitu lagu Kami Benci Dadah dan lagu I'm Free. Seterusnya, menonton video Hidup Sihat Tanpa Dadah di dalam kelas masing-masing bersama guru yang berada di dalam kelas. Simpan sejadah di atas para, tersisip palang terkena antan. Hapuskan dadah musuh negara, belia cemerlang jadi kenyataan. Dengan itu, Majlis Pelancaran Minggu Anti Dadah peringkat kebangsaan SK Kulai akan melabuhkan tirai. Sekian, terima kasih. Thank you to Cikgu Siti Azura for the information just now. Teachers and pupils, next I would like to invite Cikgu Ain Nadira to give information. Please welcome.
apa nak jadi dengan dunia sebenarnya? Macam-macam kes. Macam manalah keluarga mendidik anak-anak mereka? Ayah, Aro nak pergi sekolah. Tapi Aro nak duit belanja lebih sikit boleh tak? Baiklah. Ni ayah bagi RM10. Cukup tak? RM10? Mana cukup ayah? Banyak lagi Aro nak kena beli. RM30 lah ayah. Bolehlah ayah. Baiklah. Ambil RM30 kepada ayah. Terima kasih ayah. Terima kasih ayah. Sayang ayah. Bye-bye ayah. Aro pergi sekolah dulu ya. Senangnya aku tipu ayah aku. Yes, aku nak buat apa duit banyak ni. Haa, tipu kawan cap lah. Sebab Allah tak mampu
mendidik anak-anak menjadi seorang yang baik. Apa sayang karena saya mungkin ia dapat tidur, tapi apa segala sebabnya di sana dengan anak-anak menjadi anak solih, anak kenyang, apa segala sebabnya di mana, walau sejak mana pun kamu tetap ramah. Kamu tahu, anak akan jadi seorang yang berguna suatu hari nanti. Ingatlah kisah yang terakhir ini dari Allah. Dan benar, Tuan Haji Arifin. Muhammad Naim bin Azmi. Iman Zafran bin Khairul Anwar. Muhammad Salam bin Muhammad Jeffrey. Muhammad Luqman Hakim bin Ramzani. Muhammad Haziq Izzuddin bin Muhammad Komarul Arifin. Akil Izzul Haq bin Ismat. Muhammad Hafiz Arman bin Maulid. Nurin Maisarah binti Mahyudin. Nur Damia binti Abdul Manaf. Nur Nisa Amani Kristina binti Kamal. Nur Madiha binti Kamaruzaman. Nur Safia Mahirah binti Kamarudin. Puteri Nur Danisha Amelia binti Abdullah. Rashidah Amani binti Razi. Kasih Nuraudah binti Abdul Fattah. Azizah binti Daud. Sofia Zahra binti Zainal Abidin. Nur Arisa Fatiha binti Zulkifli. Lailatul Hadiana binti Fadli. Nur Kasih Kaisara binti Muhammad Nur Arifuddin. Nur Alisha binti Haizan. Syazwani Afrina binti Marhan. Nur Az-Zahra binti Muhammad Kamal Ulum. Nur Amira Kaisara binti Muhammad Az-Zahar. Farah Aisyah Nabila binti Muhammad Anwar. Nur Afiqah Irdina binti Ja'far. Radin Iris Farisha binti Radin Muhammad Firdaus. Lia Firzana binti Sam Norman. Dan Aura Yusrina binti Muhammad Yazid.
Baiklah, untuk pengetahuan hadirin, Ketua bagi Pengawas Pusat Sumber Sekolah Kebangsaan Kulai bagi tahun 2022 merupakan Adik Muhammad Denish Iwan bin Misran dan Penolong Ketua Pengawas Pusat Sumber Sekolah bagi tahun 2022 merupakan Adik Durah Radiah binti Ahmad Irwan. Terima kasih kepada Puan Zanaria di atas penyampaian sijil pelantikan sebentar tadi. Seterusnya, majlis dengan ini menjemput Muhammad Denish Iwan bin Misran, Ketua Pengawas Pusat Sumber Sekolah bagi tahun 2022 untuk mengetuai lafaz ikrar pemimpin. Majlis dengan ini mempersilakan. Buat mic. Bahawa kami pengawas sekolah pusat sumber sekolah berikrar dan berjanji akan mematuhi undang-undang dan peraturan sekolah ini. Kami akan menjalankan tugas dengan penuh dedikasi dan ikhlas sepanjang masa. Kami juga berjanji akan menjaga nama baik sekolah, guru-guru, agama dan bangsa berdasarkan prinsip-prinsip rukun negara. Terima kasih Muhammad Denish Iwan bin Misran di atas bacaan ikrar sebentar tadi. Para pengawas pusat sumber sekolah boleh kembali ke kelas. Pelantikan kepada pembimbing rakan sebaya serta ketua dan penolong kelas. Majlis menjemput Encik Muhammad Rizal bin Ismail, guru penolong kanan kurikulum untuk menyampaikan sijil pelantikan kepada pembimbing rakan sebaya serta ketua dan penolong kelas bagi tahun 2022. Majlis dengan ini mempersilakan. Muhammad Zainul Mutakin bin Rafiq, 6 Belian. Khalisah binti Abdul Halim, 6 Intan. Muhammad Faiz bin Khalid, 6 Delima. Nur Emilia Farisha binti Muhammad Rizal, 6 Delima. Intan Nur Kasih binti Azman, 6 Nilam. Nur Ashikin binti Azman, 6 Nilam. Muhammad Zaim Hadi bin Hashim, 5 Belian. Nur Anik Zakuan bin Nur Sidi, 5 Belian. Muhammad Afif bin Muhammad Naif, 5 Intan. Muhammad Ashraf Iman bin Luqmanul Hakim, 5 Intan. Muhammad Syami bin Sufwan, 5 Delima. Rabiatul Adawiyah binti Abdullah, 5 Delima. Nur Kalisha binti Abdul Faizal, 4 Belian.
Nur Laila Iman Azra bin Nazaruddin Shah Pat Berlian. Damia Maisara binti Daeng Marakah 4 Intan. Muhammad Izma Izdiat bin Ismail 4 Intan. Muhammad Akil Haziq bin Abdul Razak 4-5. Nur Fitri Husna binti Fadli Hisham 4-5. Seterusnya, ketua dan penolong kelas. Muhammad Zainul Mutakin 6 Berlian. Muhammad Zafiq Zakuan bin Syukur 6 Intan. Muhammad Amsyar Fikri bin Muhammad Rosli 6-5. Muhammad Firas Fikri bin Muhammad Azlan 6-6. Nur Anik Zakuan bin Nur Sidi 5 Berlian. Muhammad Nuzhar bin Misman 5 Intan. Alisa Zarid Sofia bin An-Nur 5-5. Muhammad Sharif Ashraf bin Harun 4 Berlian. Muhammad Izma Izdiat bin Ismail 4 Intan. Muhammad Amar Rifqi bin Muhammad Rosidi 4-5. Penolong ketua kelas. Nur Saliha Uzma binti Muhammad Asri 6 Berlian. Nur Afrina Nasuha binti Roslan 6 Intan. Mia Helena Kamilia binti Muhammad Hilmi 6-5. Puteri Alia Syafira binti Mohidin 6-5. Nur Nisa Hana binti Muhammad Sani 5 Berlian. Nabila binti Samsul 5 Intan. Rabiatul Adawiyah binti Abdullah 5-5. Nur Kalisha binti Abdul Faizal 4 Berlian. Zailisa binti Zainal 4 Intan. Izara Sofia binti Muhammad Faris 4-5. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Encik Muhammad Rizal bin Ismail, guru penolong kalian kurikulum di atas penyampaian sijil sebentar tadi. Baiklah, dengan berakhirnya penyampaian itu tadi, maka berakhirlah partikah pelantikan pemimpin muda bagi Sekolah Kebangsaan Kulai bagi tahun 2022. Buat anak-anak pemimpin muda Sekolah Kebangsaan Kulai, semoga dengan pelantikan ini akan menjadikan kamu pemimpin pelajar yang berdedikasi dan amanah dalam menjalankan tugas, insyaAllah. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Thank you to Cikgu Ainun Nadira for the information just now. Dengan ucapan itu, berakhirlah perhimpunan kita pada pagi yang indah ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan maafkan kami, Cikgu.